Tahun ini, Inspam telah pun mencecah usia 9 tahun. Pelbagai cabaran dan rintangan telah diharungi demi untuk memastikan kecemerlangan dalam bidang penyelidikan sains bermatematik. Sejak penubuhannya, Inspam sentiasa melipat gandakan usahanya dalam mempergiatkan lagi aktiviti penyelidikan bagi merealisasikan matlamat universiti. Pada tahun 2010, sebanyak 21 projek penyelidikan telah diluluskan di Inspam dengan peruntukan keseluruhan sebanyak ringgit Malaysia RM963,780. Projek penyelidikan tersebut terbahagi kepada tiga jenis geran penyelidikan, iaitu empat projek penyelidikan di bawah Geran Research University Grant Scheme RUGS, 16 projek penyelidikan di bawah Geran Fundamental Research Grant Scheme FRGS dan satu di bawah Science Fund. Selari dengan perkembangan penubuhan Inspam yang telah mencecah usia 9 tahun, kini Inspam mempunyai seramai 11 orang penyelidik tetap, 29 orang penyelidik bersekutu yang aktif termasuk dari dalam dan luar UPM dan seramai 7 orang penyelidik pasca kedoktoran. Menghasilkan produk penyelidikan dan penemuan baru dalam bidang matematik secara teori merupakan salah satu objektif penyelidikan di Inspam. Maka tidak hairanlah Inspam telah menghantar beberapa produknya untuk dipertandingkan di peringkat universiti, kebangsaan dan antarabangsa bagi menguji kebolehan produk dan mengkomersilkannya. Sepanjang tahun 2010, Inspam telah menyertai beberapa pameran seperti Malaysia Technology Expo MTE dan telah memperolehi satu perak dan satu gangsa. Inspam turut menyertai pameran PRPI dan telah memenangi sebanyak 25 anugerah, iaitu sebanyak 4 pingat emas, 16 pingat perak dan 5 pingat gangsa. Inspam juga turut memenangi satu pingat perak di International Intention Innovation and Technology Exhibition ITEX. Sudah menjadi kelaziman output utama institut penyelidikan seperti Inspam adalah penerbitan ilmiah. Sejajar dengan penanda aras pencapaian yang telah ditetapkan oleh UPM sebagai sebuah universiti penyelidikan, penyelidik Inspam telah menggandakan usaha mereka dalam meningkatkan lagi kuantiti dan kualiti penerbitan penyelidikan mereka. Sepanjang tahun 2010, sebanyak 323 jumlah penerbitan telah berjaya diterbitkan merangkumi 165 penerbitan jurnal indeks petikan, 38 penerbitan jurnal bukan indeks petikan, 73 penerbitan proceeding, 1 penerbitan buku, 4 penerbitan judul dalam buku dan 42 penerbitan lain. Institut yang juga beriltizam sebagai pusat rujukan sains bermatematik telah menerbitkan jurnalnya tersendiri, iaitu Malaysian Journal of Mathematical Sciences MJMS yang mendapat pengiktirafan daripada pihak universiti dan komuniti penyelidik sains bermatematik umumnya. Jurnal ini kini dalam jilid keempat penerbitannya telah pun diindeks oleh pihak Scopus. Selain itu, Inspam turut menghasilkan penerbitan lain yang lebih ringan pembacaannya, iaitu Math Digest yang disasar kepada pembaca umum yang celik pengetahuan matematik. Inspam turut menganjurkan beberapa konferensi, seminar dan bengkelnya tersendiri yang memainkan peranan sebagai pengasas tradisi di samping membuka lebih banyak peluang penyaluran output, penyelidikan dan membina rangkaian kerjasama penyelidikan. Secara keseluruhannya, pada tahun 2010, Inspam telah menganjurkan sebanyak 2 konferensi antarabangsa, 8 seminar termasuk seminar mingguan Inspam setiap Jumaat, 8 siri syarahan dan 9 bengkel. Dalam menghadapi alam penyelidikan dalam era globalisasi, institut sentiasa mencari peluang untuk menjalinkan kerjasama dengan institusi luar negara. Inspam telah menandatangani Memorandum Persefahaman MOU dengan Institute of Mathematics, Vietnamese Academy of Science and Technology, IMVAST. Dengan termetrinya MOU ini, maka jalinan kerjasama dengan penyelidikan matematik dapat dilaksanakan dengan teratur dan dapat diperluaskan dari semasa ke semasa.
Inspem juga turut menandatangani memorandum perjanjian dengan Malaysian Institute of Microelectronic System MIMOS Berhad yang bertujuan untuk memacu usahasama penyelidikan dan pembangunan bidang kriptografi di Malaysia. Selain itu, Inspem turut menandatangani memorandum persefahaman antarabangsa MOU dengan Biomathematics and Statistics Bio Scotland bagi melaksanakan kolaborasi dalam penyelidikan bertaraf antarabangsa dan penerbitan jurnal berimpak tinggi. Selain itu, Inspem juga turut mengadakan hubungan kerjasama di peringkat antarabangsa maupun nasional dengan mengadakan lawatan ke Aceh, Indonesia, Institute of Mathematics, Vietnamese Academy of Science and Technology, IMVAS dan beberapa institusi lain. Inspem juga tidak ketinggalan mengadakan penyelidikan bersama dengan beberapa institusi luar seperti University of Western Sydney, Australia, City University Hong Kong, Ball State University Amerika Syarikat, University of Cluj Romania dan banyak lagi. Penyelidik Inspem turut bergiat aktif dalam menganggotai beberapa persatuan bertaraf antarabangsa dan nasional, antaranya menjadi pengerusi dan ahli bersama dalam Persatuan Penyelidikan Kriptologi Malaysia, Persatuan Sains Matematik Malaysia, American Association for the Advancement of Science, American Statistical Association, New Zealand Mathematical Society, Muslim Statisticians and Mathematicians Society in Southeast Asia dan beberapa persatuan lain. Dalam memastikan kerjasama berterusan antara Inspem dengan institusi luar negara, Inspem turut mempunyai program kerjasama bersama penyelidik luar negara dengan melantik saintis pelawat untuk tempoh jangka masa pendek. Dari awal penubuhan sehingga kini, Inspem telah berjaya melantik seramai 59 orang saintis pelawat dari luar negara, antaranya dari Australia, Uzbekistan, Indonesia, Vietnam, Bangladesh, China, Amerika Syarikat, Germany, United Kingdom, Iran, Iraq dan beberapa negara yang lain. Peningkatan pelajar siswaza yang mendaftar di Inspem dari tahun ke tahun turut membuktikan bahawa Inspem bukan sahaja menjadi pilihan pelajar tempatan, malah turut menjadi pilihan pelajar-pelajar dari luar negara untuk datang melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi. Sehingga tahun 2010, Inspem telah mempunyai seramai 112 orang pelajar siswaza yang merangkumi 55 orang pelajar master dan 57 orang pelajar doktor falsafah. Daripada jumlah keseluruhan pelajar master, seramai 48 orang pelajar tempatan dan 7 orang pelajar antarabangsa. Di peringkat doktor falsafah pula, Inspem telah menerima seramai 28 orang pelajar tempatan berbanding dengan jumlah pelajar antarabangsa seramai 29 orang. Pada tahun 2010 juga, Inspem telah menerima pelajar latihan industri dari pelbagai institusi seperti Universiti Islam Antarabangsa UIA, Universiti Putra Malaysia UPM, Universiti Teknologi Mara UITM, Universiti Malaysia Sabah UMS dan beberapa institusi lain. Inspem turut menerima kunjungan lawatan dari pelajar-pelajar Sekolah Kebangsaan Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Dari segi tenaga sumber manusia pula, Inspem mempunyai seramai 37 orang kaki tangan, iaitu 6 orang pegawai akademik, 14 orang kumpulan pengurusan dan profesional dan 17 orang adalah daripada kumpulan sokongan. Secara keseluruhannya, pencapaian dan program yang dilaksanakan adalah menepati sasaran yang disasarkan dalam unjuran perancangan Inspem. Kami berharap akan dapat meningkatkan lagi kuantiti dan kualiti program di Inspem pada tahun akan datang supaya hasrat untuk menjadikan Inspem sebuah institusi yang tersohor di mata dunia akan terlaksana.